Baik, kembali dalam Assalamualaikum pagi ini. Alhamdulillah, kita nak teruskan dengan perkongsian kita pada pagi ini dalam segmen kesihatan, slot kesihatan kita berkisarkan tentang arthritis iaitu serang tanpa kenal usia. Satu, orang kata apa, ini adalah hmm, sakit-sakit sendi. Ha kalau nak ulas dengan lebih lanjut tu mungkin kita nak tanya kepada lah. Pada pagi ini kita akan bersama dengan pakar bedah ortopedik Hospital Pakar Al-Islam iaitu Dr. Izan Ibrahim. Assalamualaikum. Dr. Waalaikumsalam Terima kasih Doktor bersama dengan kami. Dr. Baik Dr. Um, mungkin selaku muka di kita Dr. berkenaan dengan sakit-sakit sendi ni yang uh, di sini kita tahu memang tak mengenal usia. Siapa saja boleh terkena dan banyak sebenarnya sekurang-kurangnya 100 bentuk arthritis yang berbeza uh, mungkin uh, di permulaan ini kita nak tahu apa sebenarnya penyebab utama uh, terjadinya artritis dan bagaimana uh, benda ni boleh mempengaruhi tulang kita. Betul, silakan. Itu soalan yang bagus. Jadi uh, artritis ini berpunca daripada dua sebab yang utama. Sebab yang pertamanya adalah disebabkan oleh usia dan sebab yang kedua disebabkan oleh kecederaan. Uh, Uh, apa bentuk jenis kecederaan sama ada kecederaan sukan mm -hmm. ataupun kecederaan yang biasa seperti jatuh tangga ataupun uh, segala jenis uh, kecederaan mm -hmm. boleh menyebabkan artritis. Mm -hmm. Jadi yang pertama tu disebabkan oleh usia kita panggil sebagai uh, primary arthritis ataupun uh, arthritis uh, yang utama yang tidak ada kecederaan mm -hmm. yang disebabkan hanya usia saja. Dan artritis yang disebabkan oleh kecederaan ni boleh berlaku pada uh, usia yang muda ha uh, sebabkan oleh kecederaan uh, dan uh, kebanyakan daripada artritis yang utawa, utama tu mm -hmm. yang disebabkan oleh usia tu juga dipengaruhi oleh uh, faktor genetik oh uh, jadi sekiranya um, ayah ibu kita ada artritis mm -hmm. ada kemungkinan uh, boleh jadi yang kita juga boleh menghadapi uh, masalah yang sama Hmm. Bermakna um, siapa kalau kita lihat golongan yang tertentu mungkin ada golongan-golongan yang tertentu yang lebih berisiko mendapat artritis ni. Adakah ia lebih kepada uh, wanita ke ataupun perempuan ke lelaki ke yang mana lebih lebih berisiko ataupun siapa antara golongan yang terdedah? Misal kita uh, macam tadi doktor katakan selain daripada kecederaan ada juga uh, genetik. Ya betul. Ha jadi dalam faktor yang utama itu disebabkan oleh usia kebanyakan pesakit tu boleh dikatakan hampir sama jantinanya okay. lelaki dan wanita peratusan lah. peratusan tu tetapi yang arthritis disebabkan oleh kecederaan tu hmm. macam kita tahu kebanyakannya memang orang lelakilah <laughs> so, okay motor Uh, sukan kan uh, tapi sekarang pun kita dah nampak banyak wanita datang dengan awal mm. sebab sekarang wanita pun agak aktif juga berbanding <laughs> dengan lelaki betul tanda-tanda okay. uh, uh, bagaimana kita nak tahu dah uh, tahu uh, apa atau apa kecederaan lah. kalau kita katakan kecederaan yang kita alami itu uh, serius mendapat artritis bagaimana okay, jadi kecederaan yang uh, boleh menyebabkan artritis ni mm. kita boleh bagikan kepada kecederaan yang um, secara direct secara terus uh, merosakkan rawan tu contohnya sekiranya dia jatuh atas uh, lutut dia mm -hmm. dan uh, hentakan kepada lutut tu boleh merosakkan rawan tu secara kalau kita tengok ha, kita ada uh, di dalam model ni model kita kat sini uh, sekiranya okay. kecederaan itu direct kepada rawan ini okay. rawan tu boleh uh, rosak Aha. Dan ini boleh jadi punca arthritis uh, dalam masa beberapa tahun yang akan datang. Hmm. Tetapi uh, kalau kecederaan itu tidak uh, melibatkan rawan secara langsung, hmm. contohnya kalau dia menyebabkan ligament itu putus, hmm. uh, ligament ACL uh, yeah. ataupun PCL uh. itu putus, dia akan menyebabkan uh, lutut itu menjadi tak stabil untuk kita senang lari contohnya ya, ya, betul. dan itu akan menyebabkan arthritis di jangka panjang. Oh, Okey. Ha. Kalau macam macam saya contohlah macam saya ACL tapi tak uh, melakukan pemudahan untuk betul ini, betul ada ada risiko untuk mendapat arthritis. Ada masa? risiko yang amat tinggi kerana uh, ACL tu merupakan uh, penstabil lutut kita yang paling utama. Hmm. Jadi sekiranya lutut tu tidak stabil hmm. Uh, uh, permukaan sendi itu akan bergesel dan lama-kelamaan dia akan haus dan rosak baik, dekat sini tadi doktor ada kongsikan berkenaan sedikit berkenaan dengan uh, impak yang berlaku apabila uh, cedera itu direct kepada uh, rawan ataupun tulang yang doktor katakan sebentar tadi dan mungkin doktor boleh kongsikan juga antara jenis-jenis lain arthritis yang boleh kita kenal pasti dan yang melibatkan tulang sendi doktor jadi jenis-jenis lain tu antaranya ialah gout. Gout, gout ni pun uh, boleh uh, menyerang di waktu muda. Mm -hmm. Jadi kebanyakan pesakit gout yang dapat awal gout dia tu dia boleh dapat artritis juga uh, pada peringkat yang awal. Mm -hmm. Uh, keduanya kalau sekiranya dia ada penyakit seperti autoimmune disease. Mm -hmm. uh, uh, penyakit yang di mana antibody yang dihasilkan yeah. dalam badan dia menyerang, menyerang sendi dia sendiri. Mm -hmm. um, dan juga um, uh, ada beberapa lagi penyakit lain yang um, tak berapa uh, kerap berlaku seperti mm -hmm. jangkitan kuman Hmm. jangkitan kuman dalam sendi itu boleh menyebabkan uh, rawan tu rosak dan akhirnya menjadi artritis. Hmm. Ada di sini ada satu uh, sakit artritis uh, artritis uh, rheumatoid tu ah, apa, apa rheumatoid arthritis adalah salah satu daripada jenis autoimmune disease okay. atau antibodi yang uh, dihasilkan dan merosakkan sendi dia menyerang sendi menyerang kita sendi. Ha, se dia maknanya dia berpaling tadahlah. Ha okay. dia dia attack awak kita punya sendi. Adakah em um, arthritis ni doktor um, dia sama saja pada semua sendi walaupun sendi yang kecil ke macam uh, di di bahagian jari-jari kita ke uh, ataupun hanya kepada sendi-sendi yang besar pada pinggul lutut betul. Arthritis At boleh berlaku kepada sebarang jenis sendi uh, sama ada sendi yang besar ataupun kecil. Mm. Tetapi uh, sendi yang Uh, kerap sekali berlaku arthritis ialah mm. sendi lutut okay. uh, kerana kita banyak menggunakan lutut uh, untuk aktiviti harian kita seperti naik tangga turun tangga, mm. kita solat, uh, kalau kita bersukan pun uh, tempat yang utama cedera adalah lutut. lutut, kalau kita jatuh motor pun landing pun atas lutut, itu mm, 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 uh, uh, sendi yang utamalah. Mm, baik di sini juga kita boleh juga antara lain melakukan aktiviti orang kata apa regangan-regangan doktor ya untuk mengelakkan ataupun mencegah adakah adakah dengan mengamalkan gaya hidup yang sihat ataupun dalam kita bersukan tu kita boleh terhindar daripada risiko terkena arthritis doktor kita kita boleh uh, mencegah uh, daripada kecederaan ini dengan mengambil langkah-langkah seperti um membuat regangan ataupun stretching dan mm. juga warm out mm. uh, yang cukup sebelum kita bersukan mm. supaya kita boleh bersedia untuk uh, menghadapi pergerakan-pergerakan yang uh, agresif semasa sukan tu. Jadi kunci utama kepada pencegahan ni ialah otot kita. Otot peha ni mm. adalah um, our nature um perlindungan yang semua yeah, jadi yang kepada semua kecederaan. Jadi, sekiranya otak kita ni kuat. Mm -hmm. Dia secara um, tidak langsung tidak langsung dia boleh lindungi kita hmm. daripada kecederaan tu berbanding dengan uh, pesakit yang di mana otak dia lemah tetapi dia cuba untuk membuat aktiviti yang lasak. Mm. tahap kecederaan tu risiko kecederaan tu lagi lagi tinggi. Okay. Baik, sebentar lagi kita nak tanyakan lebih lanjut berkenaan dengan arthritis ni berkenaan dengan satu penyakit yang menyerang tanpa mengenal usia tu dalam lingkungan usia yang keberapa. Kita akan tanya selepas ini insyaAllah. Allah. tapi kita nak berhenti berehat usia ketika. Ambil, ambil orang kata nafas, sedang tenang dulu insyaAllah. Para penonton juga teruskan bersama kami insyaAllah. Selepas ini kita akan masih lagi berbicara berkenaan dengan arthritis dalam masalah. Assalamualaikum. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dalam kita sibuk mengamalkan kehidupan yang sihat, insyaAllah kita juga nak tahu berkenaan dengan apa... Uh, orang kata apa penyakit-penyakit yang kita boleh elak Yang kita kena cakna Yang kita kena orang kata hadaplah Kalau misal kata dah yang terkena tu Apa yang perlu kita lakukan InsyaAllah kita masih lagi berceritakan Atau berkongsikan berkenaan dengan Arthritis yang mana menyerang Tanpa kenal usia Kita masih lagi bersama dengan Dr. Izan Ibrahim pakar Bedah ortopedik Hospital pakar Islam Sebentar tadi ada sedikit penerangan Banyak sebenarnya penerangan yang doktor telah berikan Berkenaan dengan arthritis tapi kita nak tahu doktor, uh, yang mana arthritis ni yang menyerang tanpa kenal usia ni dalam usia yang bagaimana doktor? Adakah berbeza lingkungan usia kanak-kanak uh, ke remaja ke belia ke warga emas ke ataupun adakah sama uh, orang kata apa kesan-kesan arthritis terhadap golongan-golongan uh, yang usia bagaimana doktor? Mungkin boleh bagi sedikit penerangan. Okay, kita boleh bagikan kepada tiga uh, kumpulan lah kan kumpulan baik kumpulan pertama ni yang artritis didapat pada usia kanak-kanak ini sangat jarang jarang berlaku tapi biasanya disebabkan oleh penyakit seperti uh, kita panggil juvenile rheumatoid arthritis ah. Maksudnya, dia dapat artritis pada peringkat yang sangat Awal muda kadang-kadang uh. kurang daripada 12 tahun mm -hmm. tapi sangat a uh, jaranglah berlaku mm -hmm. Kumpulan yang keduanya, kumpulan remaja sampai ke umur dalam 30-40 ini kebanyakannya disebabkan oleh kecederaan. Lah. Hmm. Sama ada sukan, bola sepak rugby, jatuh motosikal, semua-semua. Hmm. Dan ketiga, kumpulan ketiganya antara 40 hingga 50 tahun ini kebanyakannya disebabkan oleh usia. Hmm. Dan sekiranya pada waktu mudanya dia ter, terlalu aktif, hmm. jadi kesan dia kepada... Uh, pada usia yang meningkat tu dia akan lagi cepatlah hmm. ha, dia akan le dapat lebih awal daripada umur 40 tu hmm. ha. itu antara golongan-golongan yang berisiko risiko untuk merosakkan sendiri Merosakkan sendirah Dengan cepat celah. lah. Dengan lebih cepat tu lah. Itu yang kita perlu berhati-hati Kalau lah. <laughs> kan Maknanya Mana remaja dan juga belia tu Yang mana aktif tu Sangat-sangat berisiko lah Mendapat kecederaan Yang orang kata apa Lebih berisiko untuk mendapatkan atletis Mungkin doktor juga boleh kongsikan Berkenaan dengan tisu otot ni Yang sebentar tadi doktor ada uh, kongsikan berkenaan dengan otot yang merupakan um, pelindung uh, pelindung semula jadi uh, kepada tulang-tulang kita dan uh, tak nafikan juga ada kecederaan yang boleh berlaku uh, terhadap tisu otot macam ligamen uh, yang uh, merupakan tisu menyambung tulang dan membentuk sendi mungkin doktor boleh kongsikan lebih lanjut berkenaan dengan apa sebenarnya tisu otot dan juga ligamen kepada penonton-penonton tisu otot ialah tisu yang menyelubungi atau memegang sebahagian daripada sendi itu. Contohnya sekiranya kita ambil model ni, mm -hmm. kalau otot akan berada di atas dan juga di bawah. Okey. Jadi yang kunci kepada sendi otot uh -huh. uh, sendi lutut kita Betul. ialah otot yang berada di atas, atas iaitu otot peha kita. Otot peha. Dan otot peha ni dia sangat penting dan ini membezakan antara contohnya sekiranya pemain bola sepak. Mm -hmm. sekiranya dia seorang yang profesional mm -hmm. dan kita akan dapati otot dia tersangat kuat yeah. dan kekuatan otot ini yang akan membantu uh, mencegah atau melindunginya daripada uh, rawan ataupun ligamen oh. dia daripada menjadi rosak dengan cepat okay. ha. mm -hmm. itu uh, untuk otot yang melindungi sendi lah itu kalau kita berbicara berkenaan lutut. Ya, ya, betul. Kalau bagian sendi lain bagaimana? Oh betul. Kalau misalnya di belakang contohnya, uh, di tulang belakang kita, otot uh, kita panggil core muscles iaitu otot uh, six-pack kat depan ah, ni, okay. dan juga otot kat belakang itu seperti pelindungan semula jadi juga yang memegang tulang belakang kita daripada uh, menjadi uh, rosak dengan cepat dan uh, ini juga kita lihat pada ahli sukan yang profesional mm -mm. Uh, mereka akan menguatkan otot uh, di di depan dan belakang ni dan secara keseluruhannya otot uh, ahli sukan memang lebih kuat berbanding orang uh, rakyat biasa ataupun uh, ahli ahli sukan yang main hujung minggu saja ni mm -mm. Mm -mm. Seperti yang kita dapat saksikan di kaca TV ni mungkin ada sedikit penerangan daripada doktor bagaimana sebenarnya boleh uh, orang kata boleh jadi macam tu doktor. Ah okey. Sekiranya okey ini ialah model yang normal ya. Uh -huh. Sekiranya kita biarkan uh, artritis tu uh -huh. berubah sedikit demi sedikit. Maknanya kita ada kerosakan pada rawan. Uh -huh. Dan kerosakan ini kita biarkan. Okay. Dan dia akan berubah daripada normal kepada begini. Uh -huh. Dan juga akhirnya dia akan jadi rosak begini, mm -hmm. dan sekiranya dia jadi begini, mm -hmm. jadi lutut kita akan berubah bentuk juga menjadi apa yang kita lihat di dalam gambar tadi. Dia akan jadi bengkuk. Uh. Ha, dia akan bengkuk kerana sebahagian daripada rawan tu lebih haus daripada. Dia jadi haus. Yes. Ia. Okay, ha, nice. Jadi sekiranya dia dah jadi begini, jawapannya kita harus tukar sendiri dengan Uh, sendi yang palsu. Yang palsu, ya. okey. Bermakna uh, apa cara nak tak nak kena buat pembedahan? Sekiranya kita biarkan uh, uh, kerosakan itu hmm. berlarutan, berlarutan tanpa rawatan. Okay. Dia akan akhirnya men, men, dan tetapi untuk uh, mencegah daripada hmm. lutut itu uh, menghadapi operasi tukar sendi kita kena juga buat pembedahan juga contohnya sekiranya dia ada ACL yang putus oh kita perlu uh, rawat ACL uh. yang putus tu untuk stabilkan lutut dia supaya uh, sendi dia tidak rosak dan berakhir dengan uh, kena tukar sendi hmm. Hmm. itu uh, berkenaan dengan uh, rawatan dan juga terapi mungkin ada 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 tak antara terapi-terapi ataupun uh, sebelum kita mendapatkan artritis ni ada tak langkah-langkah untuk mencegah ke doktor? Um, antara pencegahannya, satu ialah, pertama, macam kita sebut tadi uh, kita buat warm up dan stretching yang cukup sebelum kita bersukan hmm. kita kuatkan otot kita betul-betul um, dan keduanya, sekiranya kita ke, dapat kecederaan pada waktu bersukan itu, kita terus uh, mendapatkan rawatan supaya kita boleh periksa sama ada kecederaan itu memerlukan rawatan yang selanjutnya. Sekiranya kita biarkan dia akan berlanjutan dan terus uh, memerlukan uh, menjadi artritis yang uh, tak boleh dikawal. Hmm. Uh. Ada tak antara uh, rawatan ataupun terapi yang terbaru doktor berkenaan dengan, dengan Uh, arthritis ni yang boleh uh, kita kongsikan bersama dengan penonton-penonton kita dan sejauh mana doktor keberkesanan berkesanan uh, rawatan dan juga terapi dalam mengurangkan uh, kesakitan sebelum uh, ini kalau kita bicara berkenaan dengan uh, mencegah daripada uh, melakukan pembedahan doktor. Okey, um, rawatan yang biasanya kita lakukan uh, untuk mencegah dia daripada dia bertambah hmm. uh, serius ialah Antaranya ialah suntikan, suntikan kepada lutut seperti hmm. menambah uh, gel dalam gel, lutut okay. pada peringkat awalnya. Tetapi sekiranya dia dah uh, tidak dapat dikawal dengan suntikan, contohnya sekiranya uh, permukaan sendi itu sudah mulai rosak begini, eh, maknanya ada ada lubang di sini. Kita boleh buat uh, satu pembedahan menggunakan kamera. Di mana kita tutup lubang ni supaya dia boleh tumbuh semula. Oh. Ah, rawan ini sebenarnya boleh tumbuh semula sekiranya ah. kita rawat pada peringkat yang awal okay. dan sekiranya kita berjaya tutup lubang ni dengan menumbuhkan dia semula mm. dan kita boleh cegah lutut ini daripada menjadi bertambah teruk, teruk seperti yang ada mm. dalam gambar ini lah. Nah, dan rawatan ini merupakan rawatan yang paling uh, advance yang kita boleh lakukan untuk selamatkan lutut ni daripada betul. bertambah teruk. Ya, seperti yang kita boleh tengok dalam gambar tu, uh -huh. lutut yang sudah berlubang tu, uh -huh. kalau sekiranya kita rawat dan kita tampal dia dia boleh uh -huh. uh, tumbuh macam dalam gambar sekarang. Okey, okay. kita boleh nampak uh, perbezaan betul ya? betul. Perbezaan uh -huh. antara selaput baru atau apa, tahu, rawan rawan kan? yes rawan uh -huh. baru dengan rawan uh -huh. yang lama tu. Okey, itu antara Uh, rawatan rawatan betul ya yes betul hmm, antara uh, terapi doktor bagaimana terapi misalnya katakanlah terapi terapi yang paling bagus sekali actually ialah uh, apa saja terapi yang menguatkan otot kita uh, tetapi kebanyakan pesakit bila dia dah uh, mula lutut dia sakit tu dia akan uh, buat Senaman yang sebenarnya boleh merosakkan lagi lutut dia. Okey. Contohnya. Oh, senaman ni. Ah eh, contohnya. <laughs> okay. Sekiranya lutut dia dah ada begini lah contohnya. Okey. Eh, dia pun pergi lagi exercise dengan berlari contohnya. Eh. Berlari. Okey. Jadi sekiranya kita dah ada kerosakan pada lutut yang begini, kita beri dia uh, impact mm -mm. dengan berlari yang banyak mm -mm. dan kita tidak rawat. Uh, rawan yang ada rosak ni betul kerosak itu akan jadi bertambah teruk. teruk kerana seperti lubang yang ada di jalan raya kan sekiranya kita hmm. tidak tampal dia pada peringkat awal yeah. lubang yang kecil itu akan jadi bertambah besar, besar. Uh, sebabkan oleh stres yang kita bagi pada dia Okey, bermakna uh, Tapi kita masih lagi boleh melakukan Regangan ataupun senaman-senaman uh, ringan Doktor ya? Bersi ah, betul, ya, senaman yang kita, sekiranya kita dah ada Kerosakan tu kita perlu buat uh, Senaman uh, Kebanyakan masanya Di gym lah okay. uh, Supaya kita boleh kuatkan otak tu hmm. Untuk membantu Rawan yang dah rosak Baik, ya. Baik, mungkin doktor ada sedikit uh, Masa yang berbaki Doktor boleh berikan ataupun kongsikan doktor saranan sebagai pakar ni ortopedik dalam membantu memberi kesedaran juga kepada penonton-penonton ataupun masyarakat di luar sana tentang langkah-langkah perlu -langkah yang perlu dilakukan untuk mengelakkan artritis, kecederaan kepada otot dan patut ligamen lima ataupun tisu-tisu dalam badan kita dan juga apa antara yang kita boleh lakukan misalkan kalau mereka di luar sana juga ...dah pun terkena, mungkin ada sedikit... ...ada yang lebih, yang mungkin teruk sedikit ke... ...antara saranan dan juga nasihat daripada doktor sendiri? Saranan yang paling penting sekali lah sebenarnya... ...sekiranya kita dah mula sakit lutut... ...sama ada sakit itu datang secara... Um, ...tanpa sebab... Hmm. ...ataupun dengan bersebab seperti kecederaan. kecederaan... ...apa jenis kecederaan... ...yang utama sekali kita pergi berjumpa dengan pakar... ...kerana kita nak tahu... Uh, punca kesakitan tu kan dan punca ni ada banyak dan kita nak pastikan yang punca itu ialah punca yang tidak boleh menyebabkan keadaan jadi bertambah teruk sekali jangan kita cuba rawat um, sakit tu dengan sendiri kerana ramai pesakit yang bila dia dah datang ke doktor tu agak terlambat sikit untuk kita selamatkan dia uh, selamatkan sendi itu daripada pembedahan yang yeah. lagi serius lagi serius lagi yeah. besar yeah. betul hmm. bagaimana untuk mengelakkan uh, pembedahan yang besar hmm. uh, kita lebih baiklah berjumpa dengan doktor-doktor ataupun pakar-pakar untuk uh, okey baik itulah baik dan, uh, itu saja uh, masa yang kita ada uh, begitu mencemburui kita kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Dr. Izan Ibrahim selaku pakar bedah ortopedik Hospital Pakar Al-Islam bersama dengan kita pada pagi ini dalam slot kesihatan kita berbicara berkenaan artritis yang mana menyerang tanpa kenal usia. Insya-Allah mudah-mudahan banyak maklumat yang kita dapat dengan maklumat ini kita dapat mencegah dan juga kita dapat membantu mereka mungkin ada di antara ahli keluarga kita rakan-rakan kita orang di sekeliling di sekeliling kita yang mendapat penyakit atratis ni kita boleh membantu mereka dalam memberikan mungkin sedikit nasihat yang dikongsikan seperti yang doktor katakan terima kasih kita ucapkan kepada doktor terima kasih doktor sama-sama insyaallah Insya lain kesempatan mungkin kita boleh berjumpa lagi insyaallah insyaallah dan kepada anda juga penonton assalamualaikum tak ada lagi satu slot. Insyaallah selepas ini teruskan dalam masa. Assalamualaikum jumpa lagi. Selamat malam.